2 bulan lepas, saya lancarkan buku ini tanpa ada followers yang ramai, tanpa ada orang kenal pun siapa saya. Dan ini apa yang berlaku. A little bit of backstory. So, selama 6 tahun, saya menjual skill saya, which is Facebook Ads, yang mana saya menawarkan servis daripada segi orang boleh minta saya untuk jalankan Facebook Ads untuk mereka, ataupun mereka boleh dapatkan servis consultation dan juga coaching daripada saya. Jadi, saya terfikir, mungkin ada orang lain yang nak tahu cara mereka boleh menjual skill mereka sendiri. So, jadi saya decide, why not write a book about it? So, saya nak tulis buku lah. Now, buku Sell Your Skill ni sebenarnya saya dah habis siap tulis pada bulan 6 tahun 2022. Yang mana masa itu saya berada dalam satu keadaan yang agak down. Nak kata depressed tu tidak, tapi agak down dan memang agak kelang kabut dengan benda-benda yang berlaku dalam kehidupan personal. Kemudian awal tahun ini, pada bulan Januari, saya rasa macam nak cuba something new. Rasa macam nak ada benda baru yang saya nak cuba. Jadi saya decide, why not aku dah ada buku ni, aku cuba lancarkan buku ini, tapi aku buat dengan cara yang sangat different. Which is saya berjanji untuk tak menggunakan sebarang paid advertising, bahkan Facebook Ads sekalipun, sebab itu benda yang saya dah buat sebelum ni. Tapi ada satu masalah, saya tak ada audience. Jadi apa yang saya buat adalah saya bina audience saya from scratch. Tapi quickly saya dapat reality check. Nak bina audience tak sesenang yang mereka katakan. So, jadi apa yang saya buat adalah saya pilih satu platform, yang mana platform ini memastikan saya untuk boleh mendapat audience. So, jadi disebabkan saya fokus kepada Facebook Ads, logically saya akan pilih platform yang memang saya tak tahu, Twitter. Now, Twitter is a very scary place. Sebab Twitter ni adalah tempat yang mana sangat-sangat brutal. Kita tengok ramai orang yang jatuh, ramai orang yang kena kecam dan sebagainya. Semuanya berlaku dekat Twitter. Dan Twitter ni adalah tempat yang sangat open, yang mana semua orang berkongsi opinion, tetapi dengan cara yang sangat-sangat keras. Tetapi dalam masa yang sama, Twitter juga merupakan platform yang mana sangat senang untuk kita viral sekiranya kita membuat dengan cara yang betul. Dan untuk ensurekan saya punya sukses dekat Twitter ni, saya tahu saya memang tak tahu apa-apa dekat platform tu. Jadi apa yang saya buat adalah saya pergi tengok orang-orang yang dah memang besar dekat Twitter ni, macam mana mereka ni buat, macam mana orang-orang ni buat konten dekat Twitter dan boleh dapatkan ratusan ribuan followers. Jadi saya simpan dalam satu file Notion, yang mana saya tengok tweet-tweet mereka ni dan apa persamaan tweet-tweet ni, apa pattern yang tweet-tweet sini ada, supaya saya boleh tiru basi dan hasilkan tweet saya sendiri untuk bina followers dan bina personal branding saya. Tetapi quickly again, saya dapat reality check yang mana benda ni tak sesenang yang kita katakan. Jadi nak membina audience ni memang susah. So apa yang saya perlu buat, saya fokus kepada satu perkara sahaja, yang mana semua orang boleh buat benda ni, which is creating valuable content. Now, saya akan bercakap secara realistik dan berterus terang, content sangat slow. Sebabnya ramai orang dah tahu tentang kepentingan dan keberhasilan konten ini. Jadi everyone and their pets are doing content right now. Orang tak akan peduli pada mula-mula kita buat konten. Saya lalui benda yang sama, yang mana konten saya dekat Twitter masa mula-mula tak ada orang peduli, tak ada orang like, tak ada orang retweet dan sebagainya. Tetapi bila saya buat satu shift, yang mana shift ini menyebabkan tiba-tiba banyak retweet, tiba-tiba banyak like dan sebagainya, sampaikan baru-baru ini salah satu tweet saya mendapat 160,000 views dan banyak gila bookmark. Tak salah saya lebih kurang dekat hampir 800 bookmark. Barulah saya faham sebenarnya satu benda je yang penting dekat Twitter ataupun mana-mana platform, konten itu mesti valuable. So valuable content bermaksud konten itu bila orang consume, orang nampak, orang baca, orang boleh dapat manfaat. Tetapi macam mana nak hasilkan valuable content? Simple, selesaikan masalah orang. Dalam kes saya, orang tak pernah dengar tentang Sell Your Skill ini, orang tak tahu macam mana nak jual skill dia. So jadi saya educate orang tentang macam mana nak menjual skill. The first problem yang memang saya lalui sendiri dan ramai orang tanya saya adalah macam mana nak decide apa skill yang kita nak jual. So saya fokuskan konten-konten saya macam itu, fokus kepada benda itu untuk menyelesaikan masalah itu. So apa yang berlaku adalah saya createkan konten-konten macam ni. From this content lah saya mula dapatkan audience, followers saya pun makin lama makin ramai. Kita boleh tengok statistik yang ada dekat sini. Kemudian apa yang berlaku adalah saya mulakanlah seeding. Satu konsep lagi yang sangat penting bila kita cakap tentang konten ialah consistency. Pentingnya kita menjadi konsisten, yang mana kita mungkin tak, kalau kita tak boleh nak show up every day, show up every week ataupun show up once every few week. Tak kisah, as long as benda tu kita masih lagi memegang pada konsep konsisten. Sebab bagi saya, konsisten ini adalah kita konsisten pada jadual dan masa kita sendiri.
lain orang, ada lain benda yang dia buat dalam kehidupan dia, yang mana mungkin dia tak sempat nak post hari-hari, tak sempat nak buat hari-hari. Tak apa, tetapi kita masih lagi perlu konsisten. Dan yang paling baik adalah kalau kita boleh konsisten dan show up every single day. Tetapi kalau tak boleh, ensure that you have your own schedule. Kita ada jadual kita sendiri, kemudian kita konsisten dengan jadual itu dan jangan miss. Sebagai contoh, saya semasa membuat pelancaran buku ni, saya pastikan, saya wajibkan diri saya untuk tweet sekurang-kurangnya 2 kali sehari. Memang susah, memangnya sangat-sangat membenatkan, tetapi benda ni lah yang mempercepatkan proses, yang mana sampai hari ini saya berjaya mencapai 5,000 followers dalam masa 3 bulan sahaja. Walaupun tak seramai orang lain, tapi adalah juga daripada tak ada langsung. Dan juga saya juga mewajibkan diri saya untuk post satu posting newsletter seminggu sekali pada hari Isnin jam 10 pagi. Dan saya ikut pada jadual itu. Dan itu adalah seminggu sekali, bukannya setiap hari. Poin saya dekat sini adalah consistency is when you are consistent but at your own pace. Saya plan untuk lancarkan buku ni pada permulaannya pada 7 hari bulan Mei. Tetapi selepas berbincang dan dimarahi oleh saya punya guru saya decide untuk tukar kepada tarikh 26 Mei. Ada beberapa sebab kenapa 26 Mei. Yang pertama, dia jatuh pada hari Jumaat untuk mengambil, kata orang, manfaat daripada hari Sayyidul Ayyam lah. Yang kedua adalah jatuh kepada hari jadi saya. So jadi I thought, why not, kalau nak dapatkan hadiah, why not in terms of quote-unquote a little bit of success daripada melancarkan buku saya. So saya decide untuk melancarkan pada hari Jumaat itu. Kemudian sebab yang ketiga adalah dia jarak agak sebulan daripada tarikh yang asal, 7 hari bulan kepada 26 hari bulan, lebih kurang sebulan lah. Jadi dia memberikan banyak masa kepada saya untuk, kata orang, decide lah ataupun menyusun lebih banyak perkara yang lain. So sekarang macam mana pula saya dapatkan orang untuk join waiting list tu? Tadi saya dah buat konten. So sekarang apa saya buat lah, dekat setiap konten saya tu, saya just tambahkan call to action, yang mana untuk orang join saya punya group waiting list. Itu saja. Tapi saya buat benda ini setiap hari sehingga hari pelancaran dan sehingga hari ini. So hasilnya, apa yang berlaku adalah daripada hasil kerja-kerja ini, alhamdulillah kita berjaya mencapai jualan 5 angka untuk buku Sell Your Skill ini. What does all of this has to do with you? So kalaulah awak nak lancarkan, mungkin bukan buku, tetapi info produk ataupun apa-apa saja yang awak nak lancarkan, buku ke, course ke, apa-apa dan sebagainya, you can follow the same method. Yang mana metodnya lah, yang pertama adalah untuk decide mana platform untuk kita kembangkan dan bina kita punya audience kita. Okay, so pilih satu platform yang mana kita selesa, pilih satu platform yang mana kita suka. In my case, saya suka menulis, so jadi saya pilihlah YouTube. Kemudian yang kedua adalah decide sebenarnya apa yang kita nak jual daripada awal, supaya kerja-kerja untuk kita promote tu akan menjadi lebih mudah dan akan melancarkan segala proses-proses yang akan datang nanti. Kemudian yang ketiga adalah decide sebenarnya kita nak cari audience yang macam mana. Okay? Sebab kita boleh hasilkan produk kita dulu, okay? Tetapi kemudian kita adjust kepada kita punya audience yang sesuai, dan konten-konten kita mestilah sesuai kepada audience kita itu. Kemudian yang terakhir adalah lancarkanlah saja prosesnya, yang mana kita promote segala konten-konten kita, yang mana dekat akhirnya kita jemput orang untuk masuk kepada kita punya waiting list untuk dapatkan kita punya offer itu. What are your thoughts? Adakah awak boleh buat sendiri benda ni? Saya kira awak boleh buat. Kalau awak ada soalan-soalan, tinggalkan dekat bahagian komen dekat bawah. Dan jangan lupa untuk subscribe untuk dapatkan video-video yang akan datang. Itu saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.